faham eh everything start with why ni ni benda yang dah dibahas oleh Simon Sinek. Siapa pernah baca buku Simon Sinek? Ha Simon Sinek. Kenal tak lah Simon Sinek? And everything start with why, why leader it last. Ha so leader-leader yang ada ataupun bakal bakal leader yang ada dengan saya ni you kena baca video dia ataupun baca ataupun baca buku dia. Kenal ada buku tu. Kan? Ha, ingat eh. Why leader it last ataupun everything start with why. Ha dia tak kenal saya samalah. And, alhamdulillah ha, sebab tu kau kena komen-komen kat dia supaya dia kenal faham eh <laughs> alright jom kita mulalah so bismillahirrahmanirrahim so tenangkan diri macam biasa saya nak semua dalam keadaan yang relax sebab kita punya kelas bukannya susah kan ha, tak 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 pening-pening kepala ha, kita have fun dan untuk lebih memberkati sesi, -sesi kita pada pada malam ni apa kata kalau kita mulakan dengan umur kitab al-fatihah bismillah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin, amin, amin ya rabbal alamin So yang pertama-tamanya suka saya ingatkan pada semua orang Yang ada untuk hari ini 41 orang yang Allah pilih Untuk kita sentiasa bersyukur dan berterima kasih pada Allah SWT Kerana dengan limpah guna dan rahmat dan rezeki Allah bagi pada kita pada malam ini Allahumma ya jami' Allah yang maha mengumpulkan Allah yang menjaga kebersamaan kita So hari ini saya tak tahu dah kali keberapa Tapi Alhamdulillah lah kita dah hampir Dah kumpul lah hampir satu hari punya video Okay ha, 20 jam lebih So semoga selama 20 jam itu lebih kurang 11 sesi yang kita buat ni adalah input-input Walaupun kadang-kadang tajuknya berulang Tapi bagi saya, setiap kali saya buat kelas macam ni Pasti akan ada soalan-soalan yang bagus-bagus Dan kadang-kadang ada benda-benda baru yang saya tambah Sebab tu saya memang suggest lah pada semua orang yang ada dalam grup telegram itu Jika saya kata ada kelas, join Faham eh Bukan bermaksud, sebab ada juga student saya cakap, kata Sir, hari ni tajuk apa? Uh, so kadang, kadang saya pun tak tahu nak tak, nak ajar apa sebenarnya. Uh, sebab closing ini sebenarnya dia tak ada rahsia lagi dah. Kan apa yang saya ajar itulah sebenarnya kan. So kalau you boleh olah dengan cara lebih baik alhamdulillah. Uh, so kadang-kadang kita ni sebagai orang sales, uh, kita perlu belajar dan belajar dan belajar sebab tu saya sebut hari ni adalah kita punya weekly activity review. Wow. Okay, dan you boleh guna perkataan ini untuk team you masing-masing. Ha, uh, bukannya untuk kita saja, tapi untuk diri sendiri pun tak ada masalah. Nah, sebab you kena buat review. Review tu paling penting. Sebab kadang-kadang anak tim kita, walaupun kita dah ajar, so kita dah bagi input, kita dah bagi input, you tugas you adalah keluarkan balik input, output. Nah, so macam mana mereka nak output ni adalah mereka melakukan apa yang kita suruh. Tetapi bagaimana nak suruh orang itu ataupun anak tim kita buat apa yang kita suruh, ha, itu rahsia yang kita nak belajar pada malam ini. Boleh ke? InsyaAllah. Ha, so sebenarnya saya teruja juga dapat Bersama anda semua untuk malam ni Kenapa tau sebab Raya kot kan So saya harap raya tahun ni Tuan-tuan dan perempuan have fun Sambil-sambil uh, tu kita sentiasa doakan Pada saudara-saudara kita di Palestin juga uh, So sambil-sambil kita bergembira Sambil-sambil tu sebab tu kadang-kadang kan Kenapa kita kena berjaya Kaya dan berjaya dalam bisnes ni Sebab kita nak kena tolong orang uh, Faham tak? Dan kenapa kan, eh? padahal isu Palestin ni saya nak sentuh sikit lah kan isu Palestin ni kita dah dah tahu lama dah betul tak ha cuma kenapa baru-baru ni rasa macam semua orang duk cerita pasal Palestin ha? mungkin disebabkan first dia berlaku pada bulan Ramadan dan yang kedua adalah kuasa sosial media ha? dan apabila kita berada di ah uh, tonton-tonton kita berada di kat rumah kita ada masa banyak di sosial media kita lebih chatna Kan? Dan lagi-lagi pun kita ni apabila dah tak ada benda nak buat, ha, tu yang kau sibuk dengan pasal benda-benda lain. Alhamdulillah lah. Kan? Allah tunjukkan juga lah. Tahu juga lah Palestin, kan? Bridget Al-Qasam, kan? apa, apa? Iron Dome. Kan? Kalau tidak dulu mana kau ambil tahu? Kan? Jangan sendiri pun tak tahu brandnya apa. Faham tak? tu yang tu kadang, -kadang kita sibuk benda-benda yang luar kontrol kita. Padahal isu Palestin ni contohlah kan kalau pasal boycott. Saya okey je pasal boycott. Tak ada masalah. Kan itu pilihan masing-masing. So kalau you boleh boycott, silakan boycott. Tak ada masalah. Ah, ha, tapi dia boleh boycott, boycott, baik tolong. Ah, ha, sebab tu you kena buat sale banyak-banyak, you ada duit lebih, you tolong. Itu lebih bagus. Kan? Sebab tu kadang-kadang kenapa di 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 TikTok ataupun di social media balik-balik di TikTok lah sebab kebebasan bersuara kan orang orang nak menunjukkan okey dia ada ada tahu lebih sikit kat situ dan ini akan menunjukkan lah antara kita ni matang atau tidak dalam pemikiran kita Nah, sebenarnya kan kadang-kadang kalau kita terima apa-apa isu tu, kan orang tu nak sampaikan apa terserah dia. Yang paling penting adalah diri kita ni. How you react dan macam mana you respond. Kalau benda dia salah, tugas kita adalah betulkan dengan cara yang paling berhemah. Simple. Sebab itu itulah adab. Sebab tu dalam closing ni, yang paling penting adalah attitude. Faham yang maksud saya? Eh? Sikap. Nah, so kalau attitude tu, kalau kat social media kau ni duduk bahan orang, kecam orang, itu je yang kau pandai, dalam closing pun sama lah. Bila customer tak closing, salahkan customer. Bila buat iklan PM tak masuk, salahkan PM. Tapi, benda tu you tak boleh control. Faham tak? Apa yang you control adalah, you boleh tukar you punya gambar, you boleh tukar you punya copywriting. Yang paling penting, you boleh tukar you punya offer. Kita punya offer. Faham eh? Okay. So, pernah tak tengok gambar ni ataupun bulatan the golden circle ni biasanya kan kalau orang bercerita tentang why kan dia akan cerita pasal the golden circle ni ha, dan ini juga untuk siapa-siapa yang baru nak berniaga lah biasanya cuba komen ha, kalau kita nak berniaga benda apa yang kita cari dulu kita akan tengok apa benda dulu so, kalau kita nak pilih benda tu ataupun bisnes itu menjadi kita punya pilihan untuk berniaga kita akan cari apa dulu cuba komen Kan, adakah anda mencari foundernya dulu? Adakah anda akan tengok kawan-kawan anda dulu? Kan anda anda tengok peluang dia dulu? Ha, tak. Adakah anda saya tak tahu apa yang permintaan produk tu dulu. Faham? So you validate faham eh? Ha, ada yang cari support group dulu, cari barang yang viral, minat. Maksudnya minat Haikal untung. Faham eh? So apa yang tuan-tuan taut cerita adalah you mencari what? Setuju tak? Ha, you cari produk you dulu ha, dah cari untung oh produk ni besar untung barulah you belajar tentang how faham tak you baru belajar macam mana nak menjual okey apa apa yang disediakan macam mana nak jual copywriting ha, dan last barulah you cari kenapa aku setia lama-lama kat sini dan ini adalah biasa benda orang buat. Dan biasanya kalau you tak berubah, Okay, you daripada luar ke dalam, you hanya akan tahan 3 bulan hingga 6 bulan saja. Biasanya macam tu. Sebab sebab you penat. Sebab you tak jumpa you punya why. Ha, sebab tu kadang-kadang benda yang paling elok adalah kan kita start dengan kita punya why yang ha, dalam ni dulu. Nah, ha, sebab tu kadang-kadang ada orang dia try macam-macam produk. Buat-buat produk semua tak jadi. Buat-buat produk jadi. So dia akan duduk diam. Sebenarnya aku ni minat apa? Kenapa aku berniaga sebenarnya ni? Kan aku suka apa? Betul ke saya suka education toys? Kenapa aku jual education toys? Bukannya jual mana yang biasa. Kenapa nak kena education toys? Betul tak? Nah, ha, kenapa jual perfume? Kenapa jual makanan? You kena setelkan benda tu dulu. Sebab kalau you tak suka kudapan, tiba-tiba lah kau keluarkan produk kudapan dan produk you tak laku. You stop. Produk dah keluar You tak boleh move on You tak ada idea Nak buat content apa Sebab apa? Sebab why tak ada ha, Tapi kalau you start dengan why Okay First you cari why Okay why So kenapa Contohlah kalau macam Abang Nas Abang Nas suka buat sharing ha, Dia suka bercakap Suka motivate orang Betul? Ha, so dia kata Okay aku suka motivate So macam mana aku nak buat business Dengan motivate aku? Boleh buat ebook, Boleh bagi talk boleh buat video. Faham tak? So, cara fikir kita berbeza. Ha, sebab tu, saya highly recommend you start dengan why ni dulu. Kita upgrade kita punya mindset daripada why. Lepas tu, apa yang you boleh buat untuk pastikan why you ni terjadi. Dan produk yang terakhir. Saya bagi contoh lagi satu lebih faham. Faham eh? Buat rumah. Nak ceri isi rumah dulu ke luar rumah dulu ha mana nak cari luar rumah dulu isi dulu rumah tak tahu bentuk macam mana you dah fikir dalam pastilah lain terbalik so kita akan fikir luar dulu Okay rumah konsep dia apa traditional ke minimalist ke tepi laut ke dan dalam tu baru kita fikir kemudian apa nak diisinya faham tak kadang-kadang kita pun tak ada idea dalam tu macam mana contohlah kat luar istana takkan dalam nak biasa-biasa faham tak Han. ha so sebenarnya kita akan konsep luar dulu bentuk dia macam mana dan kita sesuaikan dia dalam ah ha, faham tak ha so sebenarnya why ini adalah konsep dia business konsep kita ni kita suka business yang macam mana kita suka business buat sendiri ke contoh macam saya saya tak suka whatsapp seorang-seorang fun suka Ha, so, dia carilah bisnes yang boleh WhatsApp sorang-sorang. Ha, saya go for website. Dan tak semua produk laku kat website. Faham tak maksud saya? Kan? Ha, aduh, kena lagi. Tak ada contoh-contoh. Ha, sebab saya tahu dia memang suka WhatsApp sorang-sorang. <laughs> ha, so, contohlah kalau berusaha-usaha suka sorang-sorang, limit kita ni, kalau saya boleh pecah rahsia, paling-paling eh, lah kalau you spend RM500 FBS, eh, tarik leads, jawab WhatsApp sorang-sorang, itu je lah limit you. Itu pun berat dah tak sempat. Dah tak ada life. Nak couple apatah lagi. Cari cari jodoh memang tak jumpa. Ha, tapi kalau you nak cari jodoh, ha, you dah tak boleh jauh seorang-seorang lagi dah. You dah kena guna chatbot. Kena guna chatbot. Ha, so macam mana kita nak guna chatbot? Chatbot ni adalah tugas kita ni. Macam mana kita nak teka customer tu jawab apa? Dia macam operator. Dan kita kena teka flow mana yang dia nak kena guna. Faham tak? ah ha, itu chatbot. Style, jawab seorang-seorang. Faham eh? Chatbot unlimited. Kau nak spam 3,000 pun tak ada masalah. Tapi technical. Technical. Nak kena belajar dia punya coding dia. Nak kena belajar dia punya follow up. Chatbot tak boleh follow up lebih daripada 24 jam. Ha, bila terlalu banyak sangat apa WhatsApp masuk ataupun message masuk, boleh kena ban page. So banyak sangat technical. Dan kadang-kadang mungkin produk uh, cost per mesej dah terlalu tinggi Faham tak maksud saya? And so, tapi kalau you suka tak ada masalah. Dan mindset kita sebagai orang orang bisnes ni selagi you buat untung on. Tapi masalahnya sekarang nak spend contohlah target kita kan skill. kita nak buat tujuan ke eh? Dan dalam masa 6 bulan kita nak buat tujuan ke? So kita nak buat the first million kita agak-agak berapa marketing budget kita kena spend? Okay dalam 6 bulan. Ah ha, sebab benda ni case study, ni bukannya just kadar cita-cita uh, sembang nak buat sejuta dalam masa 6 bulan ni susah ke tidak? tidak? Ni memang memang real life punya memang boleh capai. Kan berapa marketing budget? Okay, berapa marketing budget kena spend? 100k, 10,000, 10,000. Okay, nak nak sell, sell juta, marketing 10,000. Dahsyat. Kau ingat ni apa? Sedekah. Sedekah boleh lah. Kan? Eh, boleh dapat 10 kali ganda. <laughs> kena lagi. Minta maaf lah. Eh. Cikgu Mira tu buat 30 30000 Faham? Faham? So kalau tanya saya lah kan. Untuk permulaan, you kena berani spend berapa tau? 10% kan uh, 10% daripada 1000 apa? 100k. Dan ini kalau iklan menjadi. Kalau iklan menjadi. Kan uh, Akmal Farhan kena branding dulu dulu. Uh, tak ada masalah. Bila kita buat iklan berbayar, kita dah sekali dengan branding. So tak ada masalah. Uh, bukannya saya anti branding eh. and bukannya tak saya saya suka branding. Ah uh, cuma saya kalau boleh nak kaya besok. And famous tu nanti tak apa tapi saya nak kaya besok. Udah-udahlah kau nak branding-branding Follower ramai Tapi tak boleh buat duit Buat apa? Sas <laughs> uh, Minta maaf lah ya ye. yeah, nah. Kalau follower ramai Tapi tak boleh convert kepada sale uh, uh, Buat balik lah Tiga video setiap hari Buat balik tiga video Macam balik dari awal lah uh, Itu itu, itu yang you kena faham Faham eh? Uh, itu je Simple Eh tak Kita bercerita tentang sale Hari ni you dalam kelas sale Bukan dalam kelas TikTok Ha, so kalau kelas TikTok, you kejar follower tak ada masalah. Sebab itu adalah dia punya objektif. Dalam kelas sale, saya tak kisah apa pun medium you fahat, you guna FBX ke, kau nak jual jiran tetangga ke, tak ada masalah. Yang penting you buat duit. Eh, ada orang follower tak ramai pun. Kat IG, seribu je. Tapi sale, menang iPhone. Top sale. Tak ada masalah. Sebab apa? Sebab offernya, dan cara. Dia dia kalau produk itu memang memenuhi keperluan masyarakat, market, Orang tak kisah pasal follower Orang cari Sekarang Kenapa you kena ada follower ramai kan? Satu produk yang kita jual Apa orang tak kenal Engkau tak apa lagi Tapi bila you ada follower At least you ada social media Punya social proof Apa pun you jual Tak ada masalah ha, So balance Bayangkan eh Kalau dulu Kalau Banas tu dulu 200 ribu Orang dok gila-gilakan sekarang Sekarang Kalau setakat level 200 ribu Orang tak pandang Orang nak go ke 1M dah. Eh, 500,000, 900,000 punya level. Ha, so, siapa yang masih lambat lagi nak buat keputusan, nak main TikTok ke tidak, nak main social media ke tidak, aku ha, tunggulah masa tu, minimum requirement adalah 2 juta. Ha, saya dah 2M, Cikgu Mirah dah 2M, Tuan Fidaw dah 2M. Ha, kau lambat lah lagi, tak ada masalah. Ha, sebab semua orang setakat 100,000 tu dah macam 10,000 sekarang. Faham tak? Ha, so, kita tak nak you lambat lagi dah. Ha, tapi tu cerita nanti. Faham eh? So 10% adalah 100k dan biasanya kita ambil 30 ribu, 30%. Nah, ha, so adakah kita semua nak spend kat FBX, Tak juga. So ini adalah requirement dia. Ha, faham tak? Ha, sebab tu kadang-kadang 300k ni kalau adakah nak guna duit sendiri? Tak semestinya. Eh, nak guna duit agent boleh. Eh, nak buat pre-order dulu boleh macam-macam. Yang penting you dah dangka. So macam mana you nak berani spend RM300,000 ni? You kena ada why yang kuat lah. You kena faham betul lah bisnes you ni. You nak bawa bisnes you ke mana? Faham tak maksud saya? Setumpang so, tumpang tanya, contoh kalau produk baru nak spend mana lagi penting? Isa Famous ataupun review ataupun ID ads? Buat sale retail. Buat retail dulu. Buat retail dulu. Ah, uh, so you kena ada at least you kena ada 100 customer dulu. Ha uh, sebab so apa 100 customer tu you nak dapatkan feedback. Faham tak maksud saya? So produk baru ni sebenarnya you bukan jual brand. Uh, tapi you menjual masalah. You kena jualkan jual masalah. So saya tak tahu Syara jual produk apa. Kan antara Insta famous ke review ke review tu bagi saya review Insta famous dah tak berlaku sangat. Bayangkanlah Cuba teka uh, bagi saya Bagi saya nama Misal famous yang nak Kita bayar tu Siapa? Uh, Nora Danish Semua produk dia pakai uh, Shatila Melvin Kan Ahmad Safwan Dia tak terima Chocoja Minta maaf uh, Yang benda lain dia okey Tapi kalau Chocoja Dia tak boleh uh, Dia memang tu dah kontrak <laughs> okay, Kalau Haikal Dia tak boleh terima Benda-benda yang tentang crap Dia tak boleh And, uh, Faham eh? Ha so itu itu it memang memang kontrak sampai matilah. Ha hmm. uh, Ustaz Nik, ha uh, Ustaz Nik kalau pasal produk-produk tentang wanita dia tak boleh jual. Produk lelaki tak ada masalah. Ha uh, Syarif Syari Sabri. Oh, ni ni dahsyat ni. Ha uh, so far, dia tak terima review. Ha uh, dia tidak menerima apa-apa review lagi. Okey? Putri Sari. Siapa tu? Putri Sari. Faham? Ha uh, Sabri Syarifil Sabri best saya dah buat alhamdulillah. Uh, okay. so itu kalau dia dia review tu itu memang lain macam lah. Tapi so far faham eh apa yang saya sampaikan ini. So ingat eh. Uh, lepas ni kita upgrade kita punya mindset kita. Kalau you dah ada produk, you kena cari balik niat you kenapa. Kenapa. it's not about hanya sekadar memberi manfaat. Tapi you nak beri manfaat apa. manfaat yang macam mana. Sebab ingat nak beri manfaat ni, eh, macam mana nak beri manfaat ni, susah tau. Eh, hey, contohlah, you bagi ilmu. Faham tak maksud saya? Contohlah, hari ni kita ada 52 orang. Oh, saya tengok sedama buat kelas 52 orang, 700 orang, 600 orang. Aku pun nak ngajar jugalah. Yang pergi kelas kau apa? Seorang. Kau nak buat lagi tak kelas? Macam mana you nak bercakap dengan seorang? Eh, hey, Tiba-tiba Fidoh Nazir je datang macam Daus, okey Daus. Daus pun cakap, okey sir. Uh, tak ada soalan ke? Tak ada. Kau ingat aku nak ajar apa? Aku pun tak tahu nak ajar apa. Semua aku ajar dia faham kan ha, tapi everything start macam tu faham tak ha, so you kena hadap you akan terima satu situasi yang you akan ada macam tu juga ha tapi adakah you give up tak ha, sebab apa why you kuat ha sebab tu kenapa saya bagi pilihan 6 bulan so siapa-siapa yang baru join uh, buat bisnes ke ataupun pilih produk 6 bulan yang pertama adalah waktu yang you kena beri masa untuk diri you untuk cuba memahami produk Faham eh? So lepas 6 bulan, kalau you tak boleh buat duit, dah buat macam-macam, dah spend macam-macam, dah buat marketing macam-macam, tak boleh buat duit, move on. Dah move on. Business jangan sentimental. Eh sentimental betul kan? Jangan sentiment. Eh, nanti mental dia jadinya. Eh, business tu, kalau 6 bulan dah tak boleh buat duit, dah move on. Kan? Jangan disebabkan you terlalu terhutang budi. Ini masalah orang kita ni, terhutang budi kan? Eh, contohlah, Uh, Abang Nas dah tolong you macam-macam Dah 6 bulan kau jadi affiliate dia Satu closing pun kau tak buat Memang tak lekat Kan dah move on date eh, Rezeki kau tak boleh kat, kat Affiliate sit for future Kan kau jual editor Cikgu Mira ke eh, Jual Haikal punya Krabby ke Jadi agent Cuba benda lain pula Tapi ingat 6 bulan pertama You kena all up Setiap kelas join Setiap kali meeting ada Ini kelas tak pergi Meeting tak nak lagi lepas tu orang boleh tanya, kau okey? Okey. Betul kau okey? Okey. Mana kau punya result? Kalau you okey, asal ada. Kan, kami bukannya tak ada sistem. Ini tahun 2021. Order sini tu ada leaderboard. Kalau kau buat sale, masuk email. Tahniah, ini awak punya commission. Kau punya last email bila? Bulan lepas. Faham tak? Ha, kalau nak okay, cakap dia nak okay. It's not, it's okay to be not okay. Sebab itu adalah manusia. Sebab tu why ni kena faham. Kan? Sebab saya yakin dan percaya you akan penat Samp sampai satu masa you akan burn out. Kan? ingat senang ke nak konsisten macam Cikgu Mira? Tujuh bulan main TikTok. Biasa-biasa je. Tapi satu ribu juga. Kan? Ha, kalau dia tak nampak satu ribu tu, tujuh bulan, dua puluh ribu je kau stres. Sepuluh ribu pun tak lepas. Kan? Eh, view 16, 17, 16, 17. Kan? So, kita tak nak jadi orang macam tu. You kena at least do something if anything happen. Faham eh? Boleh? Ha, Cikgu Mira bagus. Saya yakin. Ha, saya saya sendiri pun tak capai satu ribu lagi. Ha, so, maintain je. Tak ada masalah. One day, Cikgu Mira ni cuma dia tak tak kesian kat orang. Itu je. Kan? Cuma kalau Cik Miran ni tegas yang yakin percaya kalau dia memang yakin editor tu bagus, orang beli. Ha, cuma kadang-kadang dia dia tak close the deal. Itu je masalah dia. Ha, faham eh? Boleh? So ada apa-apa soalan tak? Sebelum saya masuk part dalam script closing. Kalau minggu lepas kita belajar tentang intro. Lepas tu kita nak sambung. Lepas intro tu nak buat apa? So awak semua okey ke? Oh nampak tak? Ramai face Cikgu Mirah. Cikgu Mirah cayok. Okay. Uh, pastikan senyum. Ramai yang sayang Cikgu Mira ni. Kan, mana ada Cikgu Mira? Saya kacau Cikgu Mira je selalu. Kan? Faham? Ha, uh, so, Syaril, apa lagi? Belilah Edu Toys. Kan? Kau punya student kan ramai. Kan? Uh, Dina pun bagus. <laughs> Baguslah Syaril ni. Alright. So, ada apa-apa soalan tak semua? Rita, Fidaw Nazi. Saya nak tanya, uh, Fidonazi jual apa? ah uh, Dogecoin ke? Belakang tu Tesla. Ni orang kuat uh, Ni. Elon Musk ni. Eh, Dogecoin dah shut sekarang. Ha, Rita, Rita cuba uh, remindkan balik jual apa? Cikgu Mira Edit Toys, Fido Nazir, uh, Puan Kasmi, Nur Aina jual apa Nur Aina hari ni? Bro Safwan, uh, Cokoja, Haikal, Krabi, uh, Bunda Linda. Masya Allah, lain saya teruk betul. Tak apa. Jual Fafler. Wow, saya kalau dengan jual Fafler ni, saya ingat masa saya kelas di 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 utara kan Jamu Sri Dewi Malam dan Snow White terbaik lah okay, Fidu Nazif Miracle wow saya jual MK Beauty product terbaik skincare Ainol Dealer alright Eka Mas lagi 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 siapa-siapa yang baru join uh, share dengan saya saya jual Cokoja Coko jar, cokot Cookies di banyaknya jana tak apa yang lain macam mana? Uh, okay. Uh, saya jual jamu tetajer produk. Nanti salam kat bos eh. Ha, uh, adaptive salted egg. Maksudnya apa tu ni? Nama lain macam ni. Tudung je nama sendiri. Wow. Ha, uh, tudung je nama sendiri tak ada masalah. Fendi Johan buat printing. So Tuan Fendi, printing untuk sekarang ni fokus printing ke apa? Ha, uh, nampak tak? walaupun printing kita ni macam-macam eh printing ialah barang-barang paper ke ataupun merchandise ke t-shirt ke baju ke uh, ha, so kita kena ada benda kita fokus lah insyaAllah uh. Ha. ok adaptif tu jenama se Jenama makanan adaptif eh dahsyat macam makan salted egg tu boleh tambah tenaga power dicokor sedap Eh, hey, kalau tak sedap, macam mana nak meniaga? Faham tak Makanan kalau tak sedap Jangan berniaga <laughs> Itu adalah uh, Dia punya benda yang pertama ha, Haikal kenal je Ha, Dia macam Acara-acara kenal je Biasalah Dah ada kat Social media ni Semua dia kenal Okay Alright So bolehkah kita teruskan Kenal rasa Ya yeah. Tunjuk botol dia mana Ha Kau kenal tapi tak beli Itu belum kenal lagi Okay Alright, teruskan eh. Terima kasih. So siapa masih join ataupun dah join sesi saya yang lepas tentang introduction. Dah ganti belum intro anda semua? Ha, dah ganti belum intro? Baru dapat join saya, tak ada masalah. Alhamdulillah. Kan, tapi puan Kasmi kan dah join saya kat MKBT kan? Ha, so dah pernah dah ganti belum introduction kita? So intro kita kalau saya boleh remind balik yang pertama adalah kita bagi salam yang kedua kita ucap terima kasih yang ketiga kita kenalkan diri dan saya tak ulang balik eh detail dia macam mana dan yang keempat adalah soalan dia ada lah soalan yang kita akan cerita tentang harga dan keperluan. Nah, ha, sebab saya tak nak ulang. Sebab minggu lepas dah saya dah share. Okay. Ha, so masih ingat introduction kita? Boleh? Ha, so macam mana? Dah tukar ke belum? Dan apa feedback? Ha, ada orang reply ke? Tak ada orang reply ke? Nah, so kalau tak ada orang reply, you ganti kat bahagian soalan saja eh. Ha, uh, you bagi di bahagian soalan saja. Ha, uh, yang atas ni tak ada masalah. So biasanya salam, terima kasih kerana kenalkan diri ni adalah satu bubble. Assalamualaikum. Terima kasih kerana percayakan saya. Uh, saya Firdaus, wakil Fefle. Settle. Kan? Ha, uh, wakil Fefle. Saya tak nak you ngaku you agent ke dropship ke tak payah. Ha, uh, tak payah nak ngaku level you yang masih rendah. Sebab ingat, orang Malaysia ni gila pangkat. Kan orang Malaysia ni gila pangkat. Ha, so you kan ada pangkat at ada pangkat lah. Okay. Ha, so saya ulang sikit je eh. Kat bagian soalan ni biasanya bila orang tanya harga. Kan, biasanya kalau PMPM kan orang tanya harga betul tak? Tapi sebab saya jual makanan saya mulakan dengan tanya dah pernah try ke? Okay ke sir? Boleh? And sebab itu di soalan keperluan. Ha, soalan tu, boleh saya tahu awak dah pernah cuba cokoja ke ataupun ni first time? And, dah pernah beli ataupun ini kali pertama nak cuba? Ha, boleh tak ada masalah. Ha, tapi pastikan ada ada dua pilihan lah. Ha, sebab kalau ada satu saja dah pernah try, itu adalah soalan. Dan apabila soalan, kena fi K. Fee K dapat apa? Dapat apa? Faham eh? Ha, bagi harga senyap, Fendi. Oh, janganlah sedih sangat Fendi. Ha, sebab tu kadang-kadang lepas kita bagi harga ni, dia ada dua situasi yang di mana kita boleh bagi harga atau tidak. Okay, sebelum kita cerita pasal harga ni, nak bagi harga ke tak, tanya satu soalan dulu. Okay, sebelum saya bagi harga special hari ni, boleh saya tahu uh, tuan dah confirm nak package yang mana so saya akan tanya macam ni dululah, faham eh sebab ok, kat sini dia ada tips dan trik lagi satu harga special hari ni biasanya saya nak tanya, siapa masih guna perkataan promosi Aku je, tak apa saya faham masih gunakan perkataan promosi kan dan kalau senyum-senyum tu masih saya tahu. Tahu tak apabila kita guna perkataan promosi, customer akan tanya apa? Customer akan tanya apa? Come on guys, aku je. Oh, harga special sangat magical, betul. Bila last? Sampai bila? Setuju eh? Uh, sebab saya rasa dah lima tahun saya dalam industri menjual ini memang kalau you bagi promosi dia akan tanya sampai bila dan apabila sampai bila sampai bila ni adalah masa dan masa boleh fikir dan fikir dapat apa guys come on luahkan luahkan bila fikir dapat apa dapat blue tick so ni salah mokcik ke salah apa salah siapa sebenarnya ni Salah diri sendiri. So, jangan salahkan customer kita. Boleh. Ha, ini semua salah Zionis. Betul. Ha, so, janganlah. Okay. Alright. Uh, saya nak jawab soalan Haikasa nak minta pendapat. Saya ada seorang klien yang dah lulus ESBF dekat 2 bulan dah. Tapi bila saya follow up untuk pasal payment untuk yearly, dia cakap isnin minggu depan. Semua semua minggu dia cakap isnin minggu depan. Sampai dah sebulan lebih. Perlu ke saya follow up lagi? Perlu. Kan perlu. Ha so apabila dia kata Isnin minggu depan, kali ni Haika cakap okey pukul 9 Isnin minggu depan ya. Dah. Ah ha, settle. Tapi kalau dia tak jawab dekat follow up je, follow up, follow up, follow up, follow up, follow up, follow up sampai kita follow up dia sampai. Ha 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 ha. Hang ha. sebut B tu itulah you dapat. Janganlah follow up sampai blok. Aku tahu kau dah ada tulis dah. Apabila you follow up sampai blok, tak payah tunggu dua kali, tiga kali, empat kali, tak payah, tak payah ikut satu, empat, tujuh. Dua puluh empat jam dah kena blok dah. Sebab apa? Sebab itu yang you minta. Salah siapa? Salah diri sendiri. <laughs> okay, ni yeah, mana? Tak nak eh? Alright. So, tak nak, tak nak, tak nak. Jangan fikir yang pelik-pelik lah. Uh, so, Haikal, hari ni saya nak awak tambah dalam ketika awak nak awak follow up tu, dan zikirkan yang latif, yang fatah, yang razak. Ya Allah, lembutkanlah hati customer aku ni. Dia dah lulus dah, Ya Allah. Ha, cuma dia tak nak bayar. Kenapa eh? Tak tahu, Ya Allah. Ha, so, mudahkan urusan dia. Buka pintu rezeki dia. Buka pintu hati dia. Dan murahkan rezeki dia. Miracle will happen. Sebab awak dah buat kerja awak. Kan? Loan dah lulus. Ha, faham eh? So, insyaAllah. Ha, kat sini sebenarnya, Bukannya lah saya nak katakan saya ni alim sangat, tidak. Tapi apabila you dah buat semua benda, last thing adalah tawakal. Itu je. Itu je yang awak belum buat. Awak belum 100% yakin yang rezeki tu datang dari yang di atas. Awak masih yakin selagi aku follow up, dia close sebab aku follow up. Jangan fikir macam tu. Kan? Dia tak ada kena mengena pun sebab you. Faham tak? Dia SD low to lose, bukan sebab awak yang Submitkan dia punya form lah Sambil usaha, usahakan lah follow up yang itu Supaya lulus tidak ha, Tapi kadang-kadang hati kita ni kan Dia berbolak balik kan ha, So you kena faham lah benda-benda macam ni Okay ha, So kita tak upgrade kat situ Alright Terima kasih Nampak tak Rita cakap kena block Walaupun saya tahu ha, Jangan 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 follow up sampai kena block Follow up sampai beli Follow up sampai bank terminate ke sir? Dah chat kau punya ayat ni maksudnya bank tu terminate dia punya loan ke ha so kalau ada waktu timeline ah you gunakan timeline itu supaya jadi countdown puan uh, tuan boss uh, bank bagi masa 3 minggu je lagi untuk puan buat first payment ah so kalau puan tak buat juga first payment ni saya risau puan akan kena buat another sub, apa submission ah ha, gitu Uh, tapi apabila dah ada record dalam bank yang di mana puan pernah reject ataupun tolak kita punya offer, nak apply next submission agak susah. Cakap je lah macam tu. Faham tak? Uh, walaupun aku pun tak geti sebenarnya, tapi main goreng je lah. Tapi faham tak maksud saya? So bila you ada you punya sebab kenapa you, dia kena submit, uh, dia dia akan submit. Faham eh? But kata se close before closing. Close before closing. Maksudnya apa tu? Harga sama se HQ letak Tak ada masalah Ni contoh ha, uh, So hari ni kita just tanya Okay sebelum saya bagi offer special hari ni Boleh saya tahu awak nak package yang mana uh, Okay ha, Ayat special free gift Special offer lah Special package ke Jangan free gift Orang tak kisah pun pasal free gift sebenarnya Tapi kalau ada Alhamdulillah Ya betul sir, loan dah lulus lepas tu dia pilih untuk bayar yearly So kena ada payment yearly dulu baru ada boleh disburse Okay, so kalau bayar yearly tu susah Suggest lah monthly, biasalah manusia kan ego Dia ingat dia ada duit, rupanya tak ada ha, So dah bayar monthly, ingat eh Ingatkan dia sebenarnya Puan, tak apa Puan saya faham Kalau boleh kita nak bayar setahun terus betul Tapi PKP kan Puan, kita ada offer ni sebulan-sebulan-sebulan Ataupun nak enam bulan ke mudahkan dia pembayaran Kecilkan pembayaran tersebut Okay Goreng sampai jadi. Setuju. Kena block tak pernah. Kena ignore itu biasa. Alah. So kalau kalau kita kena ignore, check balik ayat kita. Kan seaja close customer tu before kita closing. Maksudnya kita tanam nak close customer tu. Lepas tu baru kita mulakan usaha nak closing. Setuju. Ha, itu sebenarnya bukan setakat niat. Tapi kena believe. Ha, niat ialah permulaan. Tapi niatnya bagus. Tapi kalau you tak percaya boleh closing. Boleh closing tak? Tak. Tapi niatnya dah ada. Niat nak memberi manfaat. Tapi kena ada belief. Belief tu apa? Customer yang PM, semua ambil. Sebab tu kadang-kadang, niat tu nak kena ada, konsep tu nak kena ada, belief tu kena ada. Sebab apa tau? Bila PM masuk, okay, dah tahu dah dia nak kena buat apa, nak kena buat apa, nak kena buat apa. Ha, sebab tu kadang-kadang orang yang PM saya tanya tentang kelas TikTok ke yang bulan 6 nanti kan, memang insya Allah close lah. Ha, sebab apa kita akan share dia punya banyak benda lah. Ha, faham tak? Sebab tu kadang-kadang kita kena aware pada mereka ni TikTok ni memang penting. Eh, nak naik follower. So orang-orang yang betul-betul perlu dan mampu, dia akan terus payment. Nah, tak perlu kita terhege-hege. Nak tak nak? Tak nak sudah. Tapi kenapa kita rasa sedih? sebab you mengharap orang itu je lah. kita present orang tu, tolonglah beli, tolonglah beli. Dia tak beli. Kecewa tak? Kecewa. kenapa? Sebab kita punya pengharapan pada seorang manusia. Don't worry. Seorang tak nak, sepuluh yang datang. 10 tak nak 100 yang datang. Itu je. Kita ambil konsep 10%. sampai saya terjoin lagi kelas TikTok. Alhamdulillah. Uh, ni join Visa, join kelas Silver. Betul PM saya masuk ke kelas Advance. Nampak tak closing tu? Nampak tak? Dia dia closing without closing. Uh, minda separuh sedar. faham eh? Okay. Bolehkah? Boleh ke? boleh harap. Tak ada masalah. InsyaAllah. Nah, kita sempat nak join Tapi kalau orang nak join advance Kena masuk silver dulu Okay Alright Okay so lepas bagi harga Faham eh Kalau dah tahu Dia nak package yang mana Kalau dia dah tahu Terus bagi harga Kalau dia tak tahu Tanya dulu Ataupun kita boleh tanya soalan lah Alright So bila kita dah tanya soalan Kita dah nampak dia punya keperluan dia Okay So kita bila dah tanya soalan Contohlah Siapa nak, nak share dengan saya produk Saya tak boleh pilih semua produk Saya nak satu produk je jamu. Jamu. Skin care. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Skin care. Produk kurus. Lagi. Canva. Faham? Ice cream. Wow. Fidaus, kau ni kau jual Fafle ke jual ice cream? Unit trust, takaful, takaful, ASBF, hibah. Meja Lego. Wow. Kak Freshner Z set zero jerawat 174. Saya support. Tak faham jawapan. Apa saya support? <laughs> oh kau support memang kau jual aiskrim. Ah uh, ni abang, abang jual aiskrim. Dia ada. Abang. Ah uh, abang ab abang dia berhenti kerja. Kita uh -huh. jadi dia ajak kita jadi marketing tu, bahagian marketing tu. Faham. So, knowledge apa semua, dia busy, ada anak apa semua, kita single lagi. So, uh -huh. kita tolong dari segi marketing lah. Faham, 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 faham. Knowledge. Alright, okay. So, untuk pemilihan produk untuk malam ni, so kalau produk tu saya tak pilih, jangan sakit hati eh. Kan. So kalau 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 tak terpilih tu, kau move on je lah. Ha, Jom lah kelas next. Okay so hari ni saya rasa saya nak pilih meja Lego. Oh, okay. So, contohlah soalan, ha, sebab meja Lego ni ada Cikgu Mira kan? Ha, so, Cikgu Mira akan tanya kelas apa? Tanya soalan apa Cikgu Mira? Ha, so, kalau tanya saya lah kan, soalan keperluan dia. Ingat eh, soalan keperluan ni untuk produk beza-beza. So, contohlah macam Canva, Irdina. And kita tak perlu tanya, dia nak nak Canva tu untuk apa? kan bila pilah dia dia nak guna Canva tu dia baru join ke so kita terus tanya dia okey dia ni dah biasa guna Canva kan untuk personal ataupun mungkin untuk klien untuk yang berbayar kan ataupun dia ni agensi ataupun saja-saja nak buat design ha, contoh dah biasa buat design ataupun baru nak belajar buat design so itu adalah soalan keperluan ha, so macam cikgu Mira ni kita boleh tanya soalan apa tau kan contohlah kita boleh tanya soalan kan untuk anak umur berapa? As simple as this. Faham eh? Ha, so kalau untuk skincare pula, kita boleh tanya untuk kusam ke, jeragat ke, jerawat. Faham eh? Ha, so kalau untuk fefle ataupun untuk perfume, kau jangan tanya. Kan, bau badan dia macam mana, tak payah. Kan busuk sangat ke dia ni, tak payah nak pakai perfume tu untuk apa, tak payah. Tanya je terus dia nak bau apa. Dah ada belum bau ataupun minat bau yang dia nak. Kan? Okay. So kalau dia kata tak tahu, barulah you tanya soalan. Okay, awak suka bau yang macam mana? Uh, woody ke? Fresh ke? And soft ke? Nak pakai indoor ke? Nak pakai outdoor? Faham tak? Oh, Fafler bukan shampoo ke? Oh, Tufler eh? Ha, Fafler okay. shampoo. Ha, uh, uh. Ah, uh, shampoo, serum, tonic dengan conditioner. Ah, ha, itulah nama brand pun aku main main sebut je. Minta maaf eh. Ah, eh, ha, so boleh. nanti jangan jangan masuk TikTok tau. Ha. Ah. Fleur ni ke perfume betul? Fleur, fake yang siapa duta dia? Ah, uh, Era Fazira. Yes. Ah uh, Era Fazira untuk Fafler. Dan skill record eh. Confident kena tinggi, betul? Ha uh, nampak tak? Okay, padahal aku malu juga ni sebenarnya. Okay lah, kita habiskan lah kelas kita hari ni. <laughs> tapi you faham eh? Nah, ha, Fafler pasal rambut. Rambut tentang apa? Gugur. Apa lagi? Kering. Bercabar. Minta maaf lah. Nama pun manusia kan? Ha, sebab tu kadang-kadang jangan laju sangat. Bukan apa. Ha, sebab tu kadang-kadang bila banyak produk saya pering. Ha, tapi tak apa kita belajar. Tapi faham eh soalan ni? So tanya soalan terus. So contohlah kan kita ambil contoh yang meja Lego. Ha, bila anak tu dah cerita, uh, mami tu dah cerita okey anak untuk an biasanya cikgu Mira akan tanya apa USP kita punya meja Lego ni? Kenapa dia perlu ada meja Lego ni? Kenapa dia kena ada education toy untuk apa? Siapa yang sangat memerlukan? Adakah orang tu baby ataupun anak itu adalah speech delay ke kan ataupun uh, kurang social skill ke Ha, so, it's better tanya masalah-masalah yang macam tu. Sekadar hanya tanya, uh, anak pun, apa aktiviti rumah eh? Kat rumah ada aktiviti apa-apa eh? Tak nak. Ha, so, untuk kanak-kanak yang belum masuk sekolah. So, untuk apa? Ha, apa yang kita punya meja Lego ni boleh bantu anak-anak yang belum sekolah ni add on something lepas dia dapatkan meja kita? Ha, so, siapa yang desperately, anak-anak macam -anak, tu kan, anak-anak ni, lagi-lagi uh, sekarang kan PKP kan so tak ada aktiviti uh, so kalau hanya sekarang tak ada aktiviti itu biasa tapi kat mana dia nampak okey anak-anak aku ni dah mula terlalu ketagih gadget ha, so dia perlukan satu produk yang fizikal yang dia boleh berinteraksi itu tak ada masalah faham tak so jangan hanya jual media lego saja ha, so contoh macam fafler kan untuk rambut waktu waktu bila perempuan biasanya perempuan lah yang eh, gugur rambut setuju eh saya bukannya lelaki tak boleh gugur rambut lelaki pun gugur rambut juga kat sini botak kan ha, kat sini pun dah hilang okey tapi kebanyakannya perempuan yang lebih kisah tentang rambut gugur dan waktu bila perempuan waktu gugurnya paling banyak hijabis tur kan ha, hijabis hijabis ni waktu bila rambut gugurnya paling banyak ketika bila time mandi okey tapi time mandi tak sedesper -se itu time bila time pregnant setuju Uh, time berpantang. Uh, so carilah orang-orang yang macam ni. And time stress. So waktu bila perempuan paling stress? And time sikat rambut. Uh, faham. Tapi waktu bila? So, you kena cari waktu bila tu. Ha, uh, faham eh? So, kat sini apa yang saya nak sampaikan adalah you kena buat fact finding. Fact finding. Fact finding ni ada, adalah apa? Tanya soalan yang deep ha so tanya soalan deep ni bukannya tanya apa hari ni awak beri manfaat pada orang lain itu bukan bukan deep yang itu deep tentang masalah awak faham tak tiba-tiba kan hari ni macam apa khabar mak awak di kampung tak ada kena mengena kan itu deep saya ni masalahnya apa contoh kalau dia kata jerawat Dah berapa lama ada jerawat? Jerawat yang macam mana? Faham tak? Ha, contoh macam Fafler kan, gugur. Gugurnya dah seteruk mana? Faham tak? Sejak bila perasan? Ha, contoh kalau macam anak-anak ni, okay, ketagihan dia terhadap gadget tu teruk macam mana? Kan adakah tantrum kalau tak dapat handphone 24 jam ke? Kan, ataupun lambat tidur? So you boleh tanya. Tapi ingat eh, apabila nak tanya fact finding, hanya dua soalan sahaja. Walaupun kita ada beribu soalan nak tanya, tapi ingat dalam follow up, dalam WhatsApp hanya dua soalan saja. Jangan tanya banyak sangat soalan. Faham eh? Okey, so far semua clear tak sampai fact finding ni? Clear eh? Ingat eh, kalau nak tanya soalan, tanyalah macam-macam tak ada masalah tapi soalan yang deep. Kan, jangan tanya soalan yang contoh soalan deep untuk close agent macam mana? Okay dia Okay kenapa Kenapa dia berniaga Berapa target dia nak capai Sebelum ni dah pernah niaga belum Pernah gagal dalam berniaga belum Fact finding untuk Aplikasi untuk makanan Tak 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 perlu Kenapa kita nak kenal je Kenapa nak makan cokoja Kenapa awak pilih coklat Berbanding walnut uh, ha? Jang, tak payah Jangan Nanti orang lari Cuma kalau fact finding ni Kita boleh tanya Awak nak periksa yang macam mana dan awak nak yang manis, kurang manis, fruity, itu tak ada masalah. Maksudnya deep untuk dapatkan lebih tahu apa yang dia nak. Tapi makanan direct je. Tak perlu tanya fact finding pun. Biasanya fact finding ini kita tanya pada produk-produk yang ada sebelum dan selepas. Boleh ke semua? Ha, contoh macam ASB kan. Ha, kenapa tiba-tiba nak buat ASB ni? Kan ada tujuan khusus ke? Adakah nama awak terlalu bersih Ada nak buat loan dalam masa 2 tahun lagi So bermula dengan ASB Ada orang buat macam tu So kita boleh tanya Kan ada orang Oh saya ikut orang je So bila kita hanya tahu Dia hanya nak ikut orang je So tak nampak dia ni serius atau tidak Contoh macam jamu kan Nak amalkan jamu ni sebab apa Dan biasanya orang nak amalkan jamu ni Mungkin sebab keputihan Segugut Head tak teratur Tapi bila you tanya lebih deep lagi Eh, kenapa nak selesaikan, selesaikan masalah hidup tak teratur? Rupanya dia nak pregnant. anak ke berapa? Bukan kadang-kadang bukan anak pertama, anak ketiga. Sebab pertama laju, kedua laju. Ketiga dia control Nak dapat anak yang ketiga, delay. Ambil lah apa-apa produk lah, cucuk lah apa bagai. so bila dia start cucuk, dah mula pelik-pelik. Bila dah bersedia nak dapat anak ketiga, tak dapat-dapat. Faham tak? So sebenarnya orang yang nak pregnant ni bukan hanya sekarang anak yang pertama. Sebab tu fact finding ni penting. Ha contoh macam Abang Nas kan. Ha, bila orang nak invite kita bagi talk. Ha, so you boleh tanya soalan. Kan apa objektif dia? Kan student macam mana? Level dia macam mana? Saya bagi audience saya macam mana? Kan sebenarnya kita nak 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 tunjukkan sebenarnya memang apa yang saya ada ni memang diperlukan oleh apa yang mereka nak. Itu je. Okay, fact finding lebih pada jenis produk dan survey yang melibatkan produk yang perlu diselesaikan macam tu ke? Ya. Betul cikgu Bihah. Ha so macam produk kita kan cikgu Bihah aje Max kan? so kita akan saya saya tak tahu cikgu Bihah jual apa. so kalau biasanya fact finding ni adalah anak tu memang minat Max tak? Biasa dijawab soalan yang macam mana? video apa yang dia selalu tengok kat TikTok? Video saya ke orang lain? Ha, siapa idola dia, seini ke, seitu ke. Contoh, kita boleh tanya benda-benda tu untuk dapatkan kita punya fakta. Tapi ingat dua soalan je. Dua soalan saja. Lepas customer dah beli produk, perlu ke follow up customer untuk dapatkan feedback? Wajib. Okay. Okay, lepas fact finding, faham? Boleh? Awesome. Ada soalan tak? Boleh eh? Okay, so bila kita dah tanya soalan, ingat Apabila kita dah menanyakan soalan, customer dah mula bercerita. Bagi saya, apabila customer dah mula bercerita, itu maksudnya apa? Customer dah mula percaya. Ini yang kita nak. Apabila customer dah mula bercerita tentang masalah dia, contoh kan Cikgu Mira, anak, um, mami tu dah cerita tentang anak dia dah dia dah penat bagi handphone kat anak dia dah sebenarnya. Dah tak tahu nak buat apa. Kan? Okay. So dia perlukan something idea, mainan yang anak dia boleh explore. Nak bagi mainan, mainan pun dah tak cepat rosak. Kan? Ha, ataupun pecah. Lepas tu kadang-kadang masuk mulut. Ha. so dia takut kebersihan dia tu. So dia dah penat. So dia dah mula bercerita. Ha. so itu adalah tanda dia percayalah. Okay. Lepas dapat feedback, kita kena keep in touch lagi ke? Boleh ke broadcast promosi ke apa ke? Boleh. Tak ada masalah. So keep in touch Seminggu sekali Okay So bila customer dah bercerita Tentang masalah dia Apa nak buat? Okay guys And Customer dah cerita Tentang keputihan dia Customer dah bercerita Tentang uh, Apa Benda-benda lah Masalah-masalah dia dah cerita Lepas tu nak buat apa? Ha Ha Nak buat apa? Ha, Bonda Bonda lidah kan buat miracle kan. Ha, dia dah ceritakan dia punya dia punya masalah muka dia kan dia punya dia punya frek kat area-area sini. Ha, kita kaitkan dengan testimoni. Mungkin, mungkin. Tapi ingat tugas kita saya nak tanyalah pada semua orang, boleh ke? Okey. Cuba pegang telinga. Ada berapa telinga tu? Cuba check. Cuba check. Aku rasa uh, you dah lupa lah Cuba check. Ada tak telinga tu lagi? Ha, telinga pegang eh? ada eh. Alhamdulillah. Dua eh. Ha, so bila telinga dua, mulut ada berapa? Satu betul? So kenapa telinga dua mulut satu? Why? Kenapa telinga dua mulut satu? Banyak dengar. So kurang cakap. Kerahsiaan. Wow. Mendengar lebih banyak kurang kurang bercakap. Mendengar lebih banyak. Kalau semua tak cincin masalah. Banyak banyak nak cuba. Dia macam mana semua nak cerita masalah kalau kita tanya soalan? Tak tanya soalan. Sekarang, kata suruh banyak mendengar betul tak? Yang banyak cakap siapa? Yang tak sabar-sabar nak cerita pasal testimoni tu siapa? Yang tak sabar-sabar nak cerita pasal produk tu siapa? Yang kata produk saya bagus lah. Yang produk saya yang terbaik lah. Saya lah satu-satunya produk yang terbaik kat Malaysia ni lah. Ha, kelas saya yang paling power lah. Saya lah final untuk kelas semua lah. Siapa? you tak pernah nak dengar pun customer tu nak cerita tentang apa. Sebab tu kadang-kadang you gagal untuk menjual. Sebab you tak listen. You tak sabar-sabar nak menceritakan, Kak, dalam jamu saya ada produk ini, produk ini, produk ini, produk ini, produk ini. Ada bahan ini, bahan ini terbaik lah, bahan yang organik lah, macam-macam. Kasem kisah ke? Nah, sambut tangan saya. Jom, kita cari. Jom. Ha, uh, kita cari. Ada orang kisah? Nak cerita pasal bahan kebahagiaan awak tu. Takde. Tapi apabila you spend masa untuk dengar, customer akan rasa macam budak ni tahu apa yang dia buat. Orang membeli produk tu dengan kita bukan sebab produk, tapi sebab apa? Sebab kita. Faham tak? Sebab tu kalau you ada peluang untuk buat closing, ada orang PM, gunalah waktu tu ataupun moment tersebut untuk gain trust secepatnya. Faham tak? Ini belum apa-apa. Okey, saya ada masa jeragat. Okey, Kak. Akak sabar sekejap. Saya akan bagi list senarai barang yang ada. So, akak ambil semua ni. Bahan ni memang untuk akak. Apa beza kau dengan Shopee? Apa beza you dengan Lazada? Lazada pun tak ada marah. Nak, nak, tak nak, sudah. Eh, sebab tu bila orang follow up, marah. Sebab dia tahu. Kak, semalam kita ada cerita pasal produk skincare. Akak masih berminat tak? Akak hari ni kita ada postage Akak nak selit tak? Akak dah tak nak selit dah Tak muat Tak apalah awak bagilah orang lain Itu je hari-hari kau dok follow up Faham tak maksud saya? So janganlah awak macam tu Bukannya saya kata tak bagi You buat benda lain Boleh silakan Sebab tu presentation yang pertama tu Adalah benda yang paling penting You nak betul-betul genuinely interested Ini aku tulis genuinely interested kepada kita punya customer not to be interesting awak tahu tak rahsia orang yang disukai ramai tu siapa apa contohlah kan kalau kita duduk lepak ramai-ramai lagi -ramai, okay, biasanya siapa yang paling favourite yang kita suka lepak okay, macam mana nak jadi orang favourite is very simple. Orang yang memberi peluang pada orang lain bercakap. Siapa ingat? Manusia ni sifatnya bercerita. Bersosial. So apabila kita bagi manusia ni buat apa yang dia suka buat, dia suka dekat kita. Tapi bila you sembang ramai-ramai, engkau je yang bersembang. Hmm, Tak nak aku. Engkau je bercerita. Macam mana pasal engkau, pasal engkau, pasal engkau. So bagilah dia bercerita. Faham tak? So itu tapi saya dah tanya soalan, dia tak jawab. Kau tanya soalan apa? Ada soalan tak? Tak. Minat tak? Tak. Boleh saya teruskan? Tak. Tak payahlah, tak apa. Dan cara paling sopan untuk jawab tak adalah blue tick. Cara paling sopan sebab kalau kata, akak minat tak dengan produk saya? Tak. <tuh> Sampai hati akak. Akak PM saya, betul akak kata tak minat. Ak produk awalnya akak minat dengan produk engkau. Cuma kau yang aku tak faham, tak minat. Lagi sentap. Faham tak? Nah, ha, sebab tu kadang-kadang customer ni baik. Ha, cuma kadang-kadang kita je tak boleh terima kenyataan. Faham eh? Ha, so ingat eh, apabila kita dah, customer dah mula bercerita tentang masalah dia, kita dengar dan cuba guna tiga, tiga ayat ni. Ha, faham eh? So yang pertama, saya faham perasaan akak. Okay, saya faham perasaan akak Dan yang kedua Akak tu tanya Apa yang kau faham? Ha Apa yang kau faham? Sebab tu kadang kadang Kau faham Saya faham perasaan akak Dia macam ni lah Siapa yang ada suami eh Yang perempuan Para-para isteri yang ada suami ni Kadang-kadang kalau kita Bercerita dengan suami kita kan Tak, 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 tak Abang faham tak? Faham Kau tanya tak soalan satu lagi ni Apa yang abang faham? Faham tak maksud saya? Sebenarnya abang tak faham kan? Abang tak dengar kan apa saya cakap kan? Sama lah macam customer. Apa yang kau faham? Ha, so kalau boleh, saya faham perasaan kak. Apa yang awak faham? Dulu saya pun sama. Dulu pun saya sama macam akak. Saya pun penuh jeragat macam akak. Kan saya pun tak celik financial macam akak. Ha, saya pun ambil mudah tentang early education untuk anak-anak saya. Ha, saya dulu pun tak jaga saya punya kewanitaan saya. Dalaman wanita saya. Kan dah tua baru terhege-hege nak pakai bekung dah bagai. Bayangkanlah kalau saya saya faham tentang kelebihan jamu kan berpantang. Kalau saya berpantang 100 hari, tak yang makan yang malik pelik, tak yang patah model lah. Saya betul-betul ikut pantang, mungkin saya dah kurus dah sekarang. Tapi damage is done. Kan dah besar ni dah tak boleh kurung-kurus lagi dah. Ha, so saya faham sangat kalau akak memang nak kurus balik kan dengan cara yang paling sihat. Saya faham. Ha, oh, gitu. Faham tak maksud saya? Ha, so saya, dulu saya pun sama. Han kau share lah kau punya testimoni. Jangan sembang tak ada testimoni dik. Ha, jangan sembang tak ada testimoni. Testimoni kena ada. Ha, contoh Fidaus kan. Jual aiskrim. Saya faham perasaan akak. Susah nak cari aiskrim yang sedap ni. Sebab apa? Dulu saya seorang yang sangat cerewet dalam beli aiskrim. Setakat Nestle saya boikot. Sejak sejak saya tahu kenal Laban Nas. kan? <laughs> saya boikot. Saya tak ambil dah Nestle. Tesco pun saya tak pergi. Tapi mana dah dapat aiskrim? Sebab itulah saya buat aiskrim saya sendiri. Gitu. ah ha, faham tak? Ha, dulu nak dapat aiskrim punya lah manis. ah ha, tapi sekarang saya buat ice cream yang memahami cerita rasa orang. Makanlah macam-macam, banyak macam sampai brain freeze pun tak ada masalah. Ha, tak sakit. Ha, cuma kadang-kadang dalam agama itu kalau berlebihan itu tidak elok. Faham tak maksud saya? Ha, gitu. Tapi share your own testimony. So macam Cikgu Mira, you jual meja Lego kan? Pasti ada why. Ha, kenapa terjadinya meja Lego tersebut? Mungkin ada satu moment di mana... And uh, kita sentap dengan anak kita ke punyalah kita terleka dengan dunia kita so kita nak ada satu moment yang kita boleh spend masa dengan anak-anak kita ha, so kita tak nak anak-anak orang lain pun menghadapi benda yang sama lagi-lagi untuk para ibu-ibu muda kan, dengan dengan gadgetnya dengan kadang-kadang ibu muda ni kan dah tak ada idea kan ha, dengan busy dengan bisnes orang, ha, so duit boleh beli katil ha, tapi tak boleh beli rehat duit boleh beli ubat tapi tak boleh beli sihat kan nah ha, duit boleh beli macam-macam tapi tak boleh beli bahagia Faham eh So bagi kat customer tu Okay Kak Mira Berapa saya kena bayar Hu dahsyat. Ha itu Okay Kak Rita pun Sugugut juga Dulu Lepas tu try jamu Terus terpregnant Umur 40 Ini yang kita nak Terpregnant Kan Ini semua Kagaran manusia ni ha, Faham eh ha, Ini bukan Kagaran orang lain Okay Faham eh Dulu Saya pun sama Sebut testimony Sendiri ha, Tapi Kadang-kadang Jangan lupa yang ketiga Ha, kita dah guna kita punya testimoni tapi you lupa buat, lupa buat closing. Ha, so kali ni kan akak bagi saya peluang bantu akak. Soalan, Yara. Silakan. Tapi so far semua faham eh So daripada introduction Ada soalan keperluan Soalan keperluan tu kita tanya Yang general dulu Kenapa dia perlukan meja kita Kenapa dia perlukan skikir kita Nak selesaikan masalah apa-apa Dan dia pilih masalah dia Dan barulah masuk soalan yang deep sikit Dan apabila customer tu dah bercerita tentang masalah dia Jangan terlalu masuk produk Tapi hargai so, so apa cerita dia tu Uh, bukan maksud saya akhiri dengan soalan. Mana ada soalan? Bukan. Ini so kali ni bagi saya peluang untuk bantu akak. Ha, jangan tanya soalan. Ingat soalan kena fikir. Fikir ada masa. Masa dapat apa guys? Dapat plotik. Ha, saya tahu statement saya ni akan memarah, akan dimarahi ataupun akan dikecam oleh ramai cikgu-cikgu bisnes. Kenapa? Sebab orang cakap Kalau closing ni kena ambil dengan soalan. Betul. Tapi soalan apa? Kan, kau sibuk tanya, Kak ada soalan tak? Tak. Kan, bolehkah saya teruskan ke? Boleh. Masuk ha, so, dia, benda tu tak menaikkan value kita pun. Sebenarnya dalam closing ni, Tuan-Tuan amalkan benda ni lah. Okay, jangan follow. Jangan follow customer. Tapi, Guide mereka Okay Jangan follow Sebab customer tak tahu Apa yang dia nak Sama macam agent Sama macam anak team kita Anak team kita tak tahu pun Apa pun dia nak buat Dia sembang dia nak 10 Tapi tak tahu pun Cara nak buat 10 ribu macam mana so, Tapi kita tak follow pun Apa yang dia nak buat So kita guide Tapi adakah kita Deny dia Tidak Kan nah, Kita tak cakap dia salah Kita tak cakap dia ni Pemalas kita tak cakap kita tak micromanaging ha, kita dah tak buat lagi micromanaging kita nak kata kau kena buat macam ni kau tak dia dah besar dia tahulah kenapa dia buat benda-benda macam tu ha, cuma kadang-kadang kenapa dia buat tu dia tak sampai why tak cukup kuat dia hanya tengok kita ni ha, okay, aku ni affiliate faham tak maksud saya eh tuan-tuan dan Puan, saya juga seorang affiliate eh. ha, saya pun saya ngajar closing sebab tu saya kena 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 praktis ataupun asah closing saya juga so saya join affiliate ha, so, saya join affiliate Seed for Future saya jual kelas TikTok kelas TikTok Okay ha, so saya start, start from zero juga nak katakan saya follower 100,000 ribu kat TikTok nope tak ada And masa tu pun terhigi-higi lagi baru 16,000 ribu so saya tak guna pun sangat pun yang saya punya TikTok saya tu ha, tapi apa yang saya guna adalah saya share apa yang saya tambah baik lepas saya join kelas dan rupanya ramai gila orang menghadapi benda yang sama macam saya. Bayangkan. Wow. Sedama so, pun boleh join kelas. Kan Cikgu Mira pun join kelas. Dan nah, dapat result. So you yang ada follow ramai. Jual lah. Angka follower tu. So Alhamdulillah lah. Ha, saya tak adalah sembang je. So saya buat betul-betul. boleh tanya abang Nas ke siapa-siapa yang wakil-wakil Seed si for Future ni. Result saya pun tidak memalukan mereka. Kan. Alhamdulillah lah boleh lah lepas lah Jokotom tu. Kan. Ha, tiga, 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 tiga tu lepas. Ha, dapat ring light pun lepas. Alhamdulillah. Ha, tapi ingat. Seal tu dia tak. You kena selalu. Sebab bagi saya kan. Saya tetap guna apa yang saya buat ni. Ha, cuma saya tak macam bro Safuan lah. Ha, PM sorang-sorang. Saya tak cukup rajin. Ha, so saya ada cari saya sendirilah. Funnel saya tu. And then kalau siapa-siapa yang dalam grup saya pun bukan semua reply. Nope. Ha, tapi adakah, adakah saya stop sharing? Tidak. Ha, saya ada juga buat sesi berdasi asat ke ataupun buat buat lah macam telegram kan ada clubhouse kan? Ha, buat je. Kan? Ha, buat kat situ. So pastilah ada yang akan hari-hari tu insyaAllah lah dua tiga tu pasti masuk. Kan? Apa dosa saya? Tak. Kau tidak berdosa bro Safuan. Cuma aku nak bagi kau sedar je. Udah-udahlah tu closing sorang-sorang kan? <laughs> eh, macam tak ada kerja lain je kan? ha, So tak nak lah keluar dengan seseorang ha, so, kita Saya nak kita hargai waktu kita Faham eh? Ha, so ini untuk semua orang jugalah Kat sini pun ada affiliate juga kan So walaupun kita punya commission RM20 Bagi mungkin ramai yang rasa macam Alah RM20 je macam mm. Tapi kalau tanya saya Founder-founder yang saya kenal kat luar sana eh, Yang saya pernah train team mereka mereka start dengan commission RM10, RM20 lah. Uh, belah, bila next kelas TikTok, 6, 6 Jun untuk kelas silver. Uh, dia dua hari kita buat. Uh, biasanya satu hari, kali ni dua hari. Okay. Uh, so link jangan ambil dengan orang lain. Oh, 12 Jun eh? Eh, hey, ya ke? 12 Jun. Uh, Terima kasih, Bro Safwan. Uh, Bro Safwan ingatkan saya 12 Jun, 12-13. So biasanya kita buat satu hari, tapi kali ni kita buat dua hari. Ha, dua hari. Boleh join ke sir? Boleh. Ha, boleh tak ada masalah. And agent pun belum tentu dapat komisen tu. RM20 mungkin bagi orang kecil. Ha, tapi bagi saya, uh, it's not about RM20. Ha, tapi berapa ramai yang saya nak bawa masuk untuk mereka ni belajar cara yang betul. Ha, faham eh? Commission RM20 banyak. Depend lah. Depend so, so, Saya pun dah jumpa juga Produk yang 100 ringgit, Kan? Kan uh, Tapi It's not about commission uh, Kalau level saya ni Saya dah tak pandang commission uh, Bukan yang saya nak kata Saya berlagak sangat lah Tak uh, Cuma Commission tu kalau, kalau ada Alhamdulillah Kalau ada Alhamdulillah Sebab saya tak nak You guys Yang dalam join kelas saya hari ni Ingat eh Duit commission tu You letak kat hati Nope Itu setilap kita Sebab apabila You letak duit commission tu Letak kat hati You akan ikut cakap customer Setuju tak? Bukan semua nak bayar. Ha, macam sahabat kita tadi lah, Haikal tadi. Sir, ha, saya dah follow up, follow up, follow up. Dia tak nak reply lah, dia tak nak bayar. Sebab apa? So, you, so, sebab you dah letak commission you kat hati. So, you, you dah tahu dah commission tu nak kena buat apa, nak buat apa, nak buat apa. Faham tak? Tapi kalau you letak kat tangan, kan, kau nak submit, tak nak, tak nak, sudah. Yang penting aku dah buat yang terbaik. Sama juga, tak kisahlah you buat closing apa pun. Kan? Commission tu at least adalah kita punya starting point. Sebab tu you you belajar daripada what dulu. You cari what dulu. Then you belajar how nak jual. Tapi why-nya itu, awak letak kat duit, habis. Ha, sebab tu saya bagi you 6 bulan saja untuk cari you punya why. Dengan memberi masa untuk diri sendiri, untuk cari tahu kenapa aku berniaga ni. Tuan-tuan, kalau saya boleh pecah rasa saya, saya tak pernah kerja dengan orang. Bukan benda yang berbangga lah. Sebab saya tak tak diterima pun di mana-mana syarikat. nak kata saya bodoh tidak. Saya dua tahun di Indonesia. Dua tahun di Indianapolis. Double degree. Cum juga. Kan? so, adalah sijil tu. Ha, cuma tak diterima ke mana-mana. Dan mungkin itu bukan perjalanan saya. Dan kalau saya bekerja, mungkin saya pernah cuba nak bekerja dengan orang. tetapi apabila nak ada nak sum, report pun, tak tak pernah. Part time pun tak pernah. Saya saya part time pun jadi di bisnes ayah saya je. Itu pun jadi admin. Memang bodoh je. Duduk depan kaunter dari pukul 9 sampai pukul 5. And orang datang, sambil order dah itu je. so turning point saya, betul-betul serius dalam bisnes adalah apa tau. Adalah ketika saya meninggal. Dan saya tak nak semua orang yang ada dalam kelas saya hari ni, 44 orang, 45 orang, You nak tunggu something yang someone ataupun something yang you sayang gila-gila, you cinta gila-gila, tak ada, baru you nak serius. No. Saya tak sanggup And untuk terima satu berita, sir, ayah saya dah tak ada, saya nak serius dekat bisnes. Alhamdulillah, you dah mula serius. Tapi saya tak nak. So, saya nak jadi orang yang pertama ingatkan you, bisnes ni, you takkan boleh balance antara you punya study, you punya bisnes, you punya family. You takkan boleh balance percaya kat saya apabila you focus kat bisnes family tertinggal setuju? you focus kat bisnes family tertinggal ataupun you focus kat bisnes family tinggal you focus kat family business tinggal setuju? setuju sebab so, you pun dah hadapi juga so apa saya nak you buat adalah harmoni jangan balance harmoni so minta dengan Allah dengan target yang kita ada ya Allah jika bulan ini You minta dengan Allah, you letak target. You, okay, ya Allah, bulan ni aku nak capai RM30,000. Okay, ha, tak kisahlah Commission ke, income ke, duit ke, sale ke, tak kisah. Okay, minta dengan Allah. Ya Allah, aku nak income aku RM30,000. Kau tunjukkanlah aku jalan yang aku suka. Ha, kau tunjuklah aku jalan yang aku suka. Itu yang pertama. Okay, yang kedua ialah, ya Allah, jika aku betul-betul layak untuk dapatkan RM30,000 income untuk bulan ini, ya Allah, kau tunjukkan aku jalan yang mudah. Sebab benda yang kita suka tu kan insyaallah lah itu adalah dunia punya big why ataupun you punya starting why. Tapi kadang-kadang apa yang kita buat tu yang kita suka contohlah siapa-siapa kat sini suka masak kan eh? dia suka masak. Dia tak kisah pun kalau you nak tahu you suka masak atau tidak ataupun you punya passion masak atau tidak you sanggup masak orang tanpa pula ada upah. Ha, itu adalah you punya passion. You ajar orang tanpa ada upah itu you punya passion. You buat treatment You buat skincare punya facial ke tanpa ada upah, itu you punya passion. You bercerita tentang financial tanpa kalau kalau orang kat luar tu jual sampai lima ribu, you jual free. Itu you punya passion. Faham tak? Tapi kadang-kadang contohlah kalau kita betul-betul minat masak, kita minat masak, you sanggup ke masak pagi malam, pagi malam, pagi malam? Tak penat ke? Penat. So benda tu adakah mudah untuk kita? Tidak. Ha, tapi dengan kita suka masak, kita dapat jalan di mana, eh, boleh buat video lah. Share kat TikTok lah. Kan, boleh buat penulisan, buat resepi. Dan benda tu meletup, boom, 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 boom. Mudah tak? Mudah. Dan yang last adalah, Ya Allah, jika aku betul-betul nak dapatkan RM30,000 ni, income RM30,000 ni, Ya Allah, yang kau dah tunjukkan aku jalan yang kau, kau yang aku suka, kau tunjukkan aku jalan yang mudah untuk aku, dan pastikan jalan yang kau tunjukkan adalah jalan yang kau reda. Sebab kadang, kadang paling senang nak dapat income RM30,000 okay, eh, paling senang nak dapat income RM30,000 ni adalah dengan berbisnes. So kita suka bisnes. Betul? Dan macam mana nak dapat RM30,000 dalam bisnes cara paling mudah apa? Scam orang. Tipu je. Apa masalah? Ha? Tapi adakah jalan tu Allah reda? Nope. Faham tak maksud saya? Ha, so tiga jalan tu insyaAllah lah you akan ketemui you punya diamond. Siapa kat sini bawah 30? Bawah 30, angkat tangan. Uh, umur eh bukan saiz pinggang. Aku faham nanti kalau yang aku saiz pinggang ada yang terasa pula. Kan umur umur bukan saiz pinggang. Eh, kalau saiz pinggang bawah 30 itu 10 tahun yang lepas. Lama dah. <laughs> okay. Uh, siapa yang bawah 30? So siapa yang bawah 30? tak kisahlah umur berapa pun 20 ke 22 tahun ke 23 tahun ke fasa 20 sampai 30 ini adalah fasa kita berkuli. Apa maksud berkuli? Ha, fasa berkuli tu adalah fasa kita buat apa saja sebab kita muda. Ha, berkuli ni maksudnya apa tau? Kau buat je apa-apa. Kan student ke berniaga ke macam-macam produk ke silakan tak ada masalah. Dan one in day insyaAllah dalam masa 6 bulan hingga setahun You akan jumpa benda-benda yang you betul-betul minat Dan you boleh fokus Start je fokus You akan mula buat duit Dan bayangkan you fokus start umur 25 Kat sini ada yang minat sepekak Minat kereta Ada yang minat kereta yang bawah 30 Safwan minat kereta apa Safwan? Fidaus ada nak Tesla ke? Tak nak? Ha, jangan jangan tengok kau punya pocket sekarang. Pocket sekarang MyV pun tak lepas. Kan? Mercedes. Ha, Haikal nak Mercedes apa? Fahana nak evoke. Evoke, okay good. Lagi? BMW. Anisha nak BMW apa? M3 ke? M4 ke? X6 ke? Saya minat ke kereta Mercedes AMG 200. Kita ambil A45 eh. Berasa phone eh. Ha, tak nak lah setakat 200. Ha, Mustang, kita ambil 5.0. Warna kuning ada stripe. Okay. Uh, produk arus Beli in cash tak Kita ingat eh Apabila kita cerita pasal dream Kan okay, saya nak you Saya nak you all out uh, So kalau you boleh beli BMW ataupun uh, Urus eh Jana eh, Awak bukan beli arus Tapi awak beli urus Yang harganya 1.7 juta Cash Tak ada masalah uh, Sebab kalau dalam kelas saya ni Saya tak suka Bukan tak suka lah cuma kadang-kadang kalau aku saya nampak perkataan MyV ke Beza ke saya rasa macam awak awak belum ready nak berniaga. Uh, ha, sebab kalau you nak sekada Beza okeylah okay beli cash. Apa yang lagi pull factor awak? Ha, bukan saya kata salah tak nak beli Beza tak ada masalah let's go. Tapi kalau you boleh buat Mercedes ke dapat Rolls Royce ke Ferrari ke why not? So ini cerita pasal dream. Bukan yang sekarang. Ha, sekarang kita nak belajar. Ha, so tapi kalau dream you terlalu kecil, baik tidur je lah. Tidur je bang. Ha, sebab bangun pun nyusahkan orang. Faham eh? Ha, so apabila you dah 25 tahun ni, you dah buat betul-betul, fokus betul-betul, percaya je kat saya. Dan saya dah jumpa ramai gila orang buat macam ni umur yang ke-30 birthday masing-masing tak kisahlah kereta apa pun yang you nak itulah yang kita akan dapat depan rumah waktu birthday nanti tapi you kena buat start sekarang bayangkanlah saya cikgu Mira bonda Lida kan ada umur macam korang ni 20 tahun kan Rita kan umur 40 dengan aku lagi kan, biasanya kalau 40 tu nombor rumah okey bukan umur eh Bayangkan kalau kami-kami ni yang ada umur macam anda semua, 47 ni yang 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 dah senior-senior ni nak kecil lagi nak nak sedekah Azim dah ni, dapat umur 20 tahun, hari ni bukan setakat beza tau. Kan ada Ferrari. Kan? Ferrari dan dua warna, special lagi. Cuma kami sedar lambat. So you guys yang muda-muda ni dah berniaga, dah ada bisnes sendiri, please buat betul-betul. Biarlah orang kecam kita. Kenapa orang tu kecam kita? Sebab apa? Sebab dia tahu awak tu dari mana. Dia tahu awak tu pun budak budak apa budak meja belakang. Dulu kita punya kain sengkat, kain belah. Kita satu geng. Tudung senting, kain senting. Eh, kita satu geng. Tapi macam mana kau boleh buat lebih? Kenapa kau famous? Ha, dia tak boleh terima sebab tu you kena kecam dan bagi saya jika you dah ada haters Tandanya you dah ada something bayangkanlah you bagus you buat macam-macam kan tapi tak ada apa-apa pun kisah buat apa tak ada apa, -apa kisah Oh nak kutuk pun macam hmm malah tak ada guna pun nak kecam dia ni sedih tak aku saya sedih Aku ni baik sangat ke? Baik pun tak guna. Ha, so maksudnya you tak ada something impactful pada masyarakat. So, kita nak jadi orang macam tu. Pay head out semua. Okay, yang bawah 30. So, have fun dengan hidup you sekarang. Jangan stress. Kan, muda lagi. Belajar, belajar dan bersabar. Dan kejar your dream lah. Itu je. And sebab tu you kena kaya kena, kena, kena kaya. kena kaya. Tak ada alasan lagi dah. Okay, yang atas 30 ha, geng-geng 90-an mana ngaku je lah ha, nak macam mana kan ha, Janah 32 Cikgu Mira 87 90-an kan ramai ramai tak apa don't worry ha, so siapa-siapa yang yang rockers-rockers ni Okay kekalkan rockers kita tapi ingat yang atas 31 je saya pesan boleh ke terus catat eh Benda ni penting ni untuk atas 30. So apa yang saya sampaikan ini tuan-tuan dan jangan jangan terasa, jangan anggap benda ni adalah satu kutukan ataupun ejekan. Ini adalah satu benda yang saya kena share. Okey, yang atas 30 saya nak pesan udah-udahlah. Udah-udahlah. Tak nak main-main lagi dah. Tu je saya nak pesan. Kita dah tak ada masa. Kita dah tak ada masa. Ha. So tak payahlah nak ngada-ngada nak macam nak try and error lah, ha, nak, nak cuba-cuba produk-produk lain lah, nak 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 kejar-kejar trend lah, maksudnya produk nak nak, nak tukar-tukar asal produk jadi duit lah. No, nope, kita dah tak ada masa dah. Apa yang juga ada di depan mata you sekarang, fokus buat betul-betul. Settle. Faham eh? So kalau you start sekarang, insyaAllah you dah mula buat duit, umur ni kat 40, 35 ke atas tu, you, you akan jadi orang yang someone lah. InsyaAllah. Okay? Ha, macam bodoh lidah ke apa yang produk ni fokus. Kita dah tak ada masa. Okay. Ha, jangan buat macam-macam. Fokus satu barang je. Betul. Sebaiknya macam tu. Tapi kalau you nak nak gabungkan produk boleh tak ada masalah. Tapi produk tu boleh dikombokan. Maksudnya contoh you jual lip brand ini you jual foundation brand ini. Gabungkan tak ada masalah. Ha, jangan jual foundation ini, jual foundation ini. Dua brand berbeza. Macam ni nak gabung. Kan gaduh. Ha, itu itu tidak bijak. So kalau boleh, package kan. Itu yang terbaik. Faham eh? Ha, so kalau makanan, tak ada masalah. Makan tak ada masalah. Ha, so makanan ni kalau boleh, contoh kudapan dengan something yang you boleh kombokan. Contoh kudapan dengan beverage, dengan minuman. Ha, tapi janganlah minuman yang yang licih. So sama level macam kudapan juga. Yang maksudnya on the go and ready to eat dengan rte ah jual blouse kan pakejkan sekali dengan mungkin dengan tudung ataupun jual baju Melayu lelaki dengan anaknya sekali kan produk kecantikan dengan dengan nak jual takaful boleh susah <laughs> betul bukan saya cakap eh takaful ni benda yang berbeza memang semua orang perlukan takaful Ha, tetapi education tentang takaful ini berbeza. Faham tak? Ha, cuma bayangkan kalau kita cerita tentang takaful, tapi muka kita bersih sangat. Orang tanya, kan pakai produk apa ni? Ha, itu tak ada masalah. Ha, itu kita upsell. Ha, tapi you kena pakai dalam takaful dulu. So, kalau tanya saya lah kan, kita ada dua produk, sir. nak pilih yang mana satu? Pilih yang produk yang paling buat duit. Antara dua produk Takah Full skincare, Takah Full skincare nak mana satu ni sir? nak fokus mana? Mana satu yang nak ke depan? Mana satu yang paling buat duit? Kalau Takah Full buat duit ke depan katakah Full upsell yang skincare. So, kalau skincare buat duit, skincare ke depan upsell yang Takah Full settle itu faham eh? One day saya nak ada my own stop center, nak ada bookstore yang ada kafe boleh baca buku sambil minum kopi manis. Itu yang kita nak. So, saya baru je nak dapat rentak tapi at the end dikecilkan oleh supplier je. Sedih sangat. Move on. Kita dah nak jatuh Kenapa Siti? Ha, yang tak kafu tadi kenapa? Oh, ingat dia cakap dengan saya. Umumnya tidak. Kan? Ha, now baru nak start balik. We we'll try my best dengan ilmu dari kelas tuan. InsyaAllah. Sebab tu kadang-kadang hmm, produk ni kena validate lah. Uh, sebab tu kalau tanya saya kan, saya orang tanya, Sir, Sir kan Terra buat closing, nak jadi founder tak? Tak nak. So, <laughs> nak saya nak, jadi founder. boleh? Boleh. Sebab so, tadi kan, Sir kan cakap pasal takafu and skincare kan. Uh -huh. Sir kata, kan yang mana yang paling buat duit kan contoh takaful dengan skincare of course takaful lagi banyak dia punya income berbanding dengan skincare so okay, maksudnya pa. kita kena tonjolkan kita dibuat takaful kena tonjolkan image kita buat takaful dulu ke skincare tu belakang macam tu ke kan maksud saya okey dia dia bukan masalah commission eh tapi yang tengah tengah buat duit sekarang ha, bukannya commission paling besar Kan komik yang tengah buat sekarang so, kalau saya, tu, ya, kalau ha. contoh kita nak perkenalkan diri orang kan. Maksudnya kita perkenalkan, kita ni agent takaful full first bola kita. And then belakang tu bola, oh, uh, orang tu tahu kita rupanya buat skincare juga. Macam tu ke saya? Okay, so, faham. Okay, so di, ni cerita yang berbeza eh. So contoh eh, biasanya. Sebab tu kadang-kadang kita ni, bila kita kita nak menjual ni, tak semua orang kita nak menjual. Ha, sebab tu saya nak you pilih produk yang you tengah buat duit sekarang. Ha, so kalau you tengah buat duit dengan takaful, fokus takaful je. Ha, tapi sambil-sambil tu, you share lah awak punya skincare rutin, cara awak apa yang awak guna, product placement. Ha, so pasti daripada ramai klien kita tu nanti dia akan tanya, kan, okay, Nisa, Nisa pakai produk apa? Cantik lah muka. Ha, Nisa kan jumpa orang, ha, dengan pakai masknya lagi. So buat apa tu? Ha, saya nanti share lah. Ha, so kita tak adalah hard sale di social media. Jangan kacau social media kita. Social media tu adalah kita branding kita. So branding tak takaful. tak Tapi kat mana kita nak cerita skincare? WhatsApp status. Kat TikTok. Uh, uh IG story. Gitu. Kan kalau kau sosial, semua social media aku cerita tak boleh juga tak ada masalah itu lagi bagus. Tapi orang sebenarnya nak nak tengok live kita. so uh, apakah rutin seorang takaful planner? Gitu. Okay. Boleh? Alright. So ada apa-apa soalan tak? So hari ni kita akan habis kat bahagian uh, fact finding dan soalan deep dulu. Dan next class kita akan sambung lagi. Uh, biasalah nampak tak kan? Aku nak biarkan sikit-sikit-sikit supaya kau join kelas. Siapa join setengah-setengah-setengah, padan muka. Itulah. Okay, soalan? So far sampai sini faham eh? kita buat macam cerita Indonesia, lah. Dia habis masa zoom, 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 zoom. Gitu. Faham insya Allah. So terima kasih. Cikgu Biha. Terima kasih join Sinetron. Betul. Dekat personal saya, saya tak share pun tentang bisnes. Banyak pada live sharing bisnes. Saya buat kat IG bisnes. Kadang-kadang dia produk bisnes. Okey ke macam tu? Uh, janganlah. Ha, sebab you kena tengok yang high engagement di mana. Uh, so kalau IG business, you kena faham. IG business, you yeah, IG business, IG personal, IG business. Tapi kadang-kadang IG, IG personal tu adalah you punya branding. So orang kena tahu you buat apa. Orang tak nak bagi IG business you. So you kena selit juga. So contohlah saya ada lima posting eh. So empat posting live, satu kena ada pasal business. Waktu empat lagi personal. Dan empat personal, satu business. Jangan asyik soft, soft sell, soft sell, soft sell, soft sell. Bila nak asyik? Kan kau dok cerita pasal kau punya lifestyle je. Ha, tapi orang tak tahu kau ni bisnes apa, kau bawa duit macam mana. Pun susah juga. Tu yang orang tanya, kenapa saya tak closing-closing eh? Orang tak tahu kau bisnes apa. Macam mana nak closing? Kan aku tengok aku bahagia je tak berniaga kot. Ha, dah kaya. So jangan salahkan netizen. And netizen cuma tengok apa yang dia nak tengok. Okay. Saya tak pandai kaitkan TikTok dengan bisnes. Sebab kalau video pasal parenting tak naik view. Okay. Uh, okay. Dia macam ni. Uh, contohlah kan. Uh, dia bukannya parent, parenting tu apa yang Cikgu Mira cerita. So contoh kan. Kita kena faham kat TikTok ni kebanyakannya ialah ibu-ibu muda. Uh, so apabila Cikgu Mira nak cerita tentang parenting. Cerita cuba parenting tentang kesilapan ibu muda benda-benda benda biasa yang ibu muda buat tapi dia tak perasan. Faham tak? Ha, kalau kita cerita anak selalu buat masalah. Masalah apa? anak baby yang lagi. Macam ni dia nak buat masalah. Yang salahnya maknya. Faham tak? Gitu. Ha ataupun perkataan-perkataan ibu muda yang salah ketika berhadapan dengan anak. Contoh, saya pun tak tahu. Nak upgrade kelas silver macam mana sir? Nanti PM saya. Tapi dah jangan kelas ada dah dah jangan kelas silver belum? Itu je. Ha, kelas kat TikTok ni jangan guna bahasa-bahasa kadang-kadang kalau kita dah cerita pasal anak orang tak faham, cerita pasal maknya. Ha, lepas tu kenapa ibu muda stres? Bukan salah anak, tapi salah bapaknya. So, apa salah bapaknya pula? Ha, contoh. So, kita kena try area kat situ. Itu bagus. Uh, contoh macam saya kan, closing. Kadang-kadang kalau saya cerita tentang teknikal sangat, view saya biasa-biasa je. Ha, tapi kalau aku cerita tentang drama kan, saya tahu awak penat. Nampak muka awak penat. Kan, buat closing kena blue tick, closing kena blue tick. Kan, bukan salah customer, salah awak. Ha, contoh, ha, tu laju. Okay, sekarang saya niaga barang frozen. Selepas dikecewakan, saya pula acuh tak acuh, saya buat produk sendiri yang dah lama saya nak buat produk kesihatan. Patok ke saya buat lagi produk frozen ataupun fokus pada produk kesihatan saya sekarang? patok ke saya buat frozen lagi ataupun fokus pada kod Saya sangat kecewa dengan sikit HQ kalau saya stop kesian dengan agen di bawah saya sekarang. Okey faham. Sebenarnya puan Huda antara frozen ataupun skincare itu adalah dua niche yang berbeza. sebab tu kadang, kadang kalau kita dah buat buat keputusan it's not about nak kesian atau tidak pada mereka. So kita just terus offer Okay dengan kami dah ada produk baru So kalau you nak stay belajar dan buat duit dengan saya Come ha, So produk nombor dua ha, Faham tak? Agen itu dia akan stay apabila dia tahu kita ni memang boleh bantu dia mereka buat duit lah Okay So kalau belum buat, buat pilihan lagi ha, So dengan tim yang sedia ada tu Apabila kita nak buat produk Minta feedback mereka juga So kita ada sediakan beberapa produk Contoh ada frozen, ada skincare Tanya anak tim kita So daripada skincare dengan produk nak buat yang mana satu? Ha, so kalau yang pilih skincare tu kita proceed lah. Tak ada masalah. Padahal kita memang nak buat skincare. Ha, cuma kita libatkan ejen-ejen -agen kita eh, untuk sub, letak pendapat orang juga. So mereka tidak rasa ditinggalkan. Faham eh? Betul sir. Saya suka video sir gitu yang ada ala-ala ASMR. Oh iya ke? yang oh okey faham-faham. Kenapa isteri tak pregnant-pregnant, check pula lifestyle suami. Oh, dahsyat. Suami juga salah kan. Ha, biasalah. Suami ni dah biasa. kenapa isteri tak pregnant? Uh, mungkin, mungkin, mungkin. Kan? So, check pula para contoh kan, kenapa isteri tak pregnant-pregnant, check pula lifestyle suami. So, siapa-siapa suami setuju tak dengan statement saya? Ah, ha, tu CTA. Ha, faham tak? Ha, jual skincare hati kena bebal. Bebal ke kena tebal? Ha, typo silap besar ni. Kan, yeah, rasanya kena tebal kot. <laughs> okay. Merokok. Faham. Ha, cuma kadang-kadang Rita, apabila kita bercerita tentang benda sensitif eh, kan, lagi merokok ni, hati-hati uh, lah. Itu je. Ha, uh, memang benda tu betul. Ha, uh, nanti adalah netizen-netizen tu yang kata saya merokok elok je anak saya ramai. Yeah, so, boleh guna ha, cuma kalau boleh carilah benda-benda lain daripada benda-benda macam tu ok hati kena kebal betul easy ha, so Okay ke semua orang tak sesi hari ni boleh ha, so saya tak nak ambil masa lama sekarang pun dah pukul 11.47 malam ha, kita pun dah dekat 2 jam dah So saya harap semua orang dapat something dan semoga kita akan jumpa next sesi kita dan by the way ini belum habis lagi eh. Saya belum cerita lagi tentang uh, bagi harga ah ha, lepas tu dah bagi harga nak buat apa lepas tu nak minta payment macam mana so banyak lagi part-part penting so sebenarnya dalam closing kita ada tiga part yang paling penting so yang pertama adalah intro Okay yang kedua adalah kita punya bagi harga dan yang ketiga adalah bab payment ha so tiga benda ni yang you kena touch up yang lain contoh macam tanya soalan nak dengar dengan baik suggestion ini adalah seni saja ha so kalau seni ni you dah cantik alhamdulillah ni ada punya penyedap tapi kalau you dah bagi penyedap tapi tak buat closing ataupun customer dah setuju tapi tak buat minta payment pun tak guna juga. Pihe dok. Ha so tiga part intro bagi harga. Harga ni penting sebab apa? Offer. You kena faham eh. Offer ni pun penting juga. Apabila kita bercerita tentang offer tentang perempuan, offer yang menarik akan buatkan manusia itu cari masa cari masa dan duit. Betul saya cakap. Siapa kat sini suka emas? Suka emas tak? Kenal Habib Jewels. Satu gram berapa RM? Satu gram berapa? Habib Jewel eh. Bukannya kat Kelantan, bukannya kedai Mak Jah punya emas tak? Habib Jewels, Satu gram. Biasanya kalau kedai biasa 330, Habib Jewel ni extra 100. Okay? So bayangkanlah harga kita 270, Habib jual dia jual 370. Dan bayangkan Habib jual buat offer untuk hari ni saja 1 gram 200 setengah. Tapi ada syarat. Kena beratur depan Habib jual pukul 2.30 pagi. Beratur tak? Beratur tak? Yang tak mas pun beratur. Ha, saya kenal Habib Ali macam mana ni? Aku tak faham lah aku punya punchline bro Safwan. <laughs> Susah. Punchline kalau kena kena kena, kena brain, dah tak kelakar. Kan? Habib Ali. Yang mana? Habib Ali Al-Jabir tu yang dah meninggal. Kan? Habib Ali ni ulama. Ya, yeah, saya tahu. Habib Ali tu ramai. Habib Ali Zainal Abidin. Habib Ali Al-Jabir. Habib Ali yang mana? <laughs> Tapi beratur, beratur tak? Baik kepada soalan tadi. Kacau lah bro Safuan. Beratur kan? Mesti beratur punya. So itulah offer yang terbaik. Sebab tu kadang-kadang offer ni, apabila kita nak buat apa-apa offer, sentiasa validate dengan customer kita. Sama juga macam kita nak bagi hadiah. Masalah free gift kita tu, kenapa tak? Kenapa pernah jumpa customer yang kata, e, uh, boleh tak saya tak nak free gift ni? Pernah tak? Kalau kata saya tak nak free gift ni, harga boleh kurang tak? Padahal kita nak bagi, betul tak? Betul? Sebab apa? Sebab free gift yang you bagi tu free gift yang shock sendiri. Tak ada siapa kisah. Kan? Engkau pula bagi free gift sebab apa tau? Sebab dah ada bagi je lah. You pun tak ada rasa value pun free gift tu. Sebab tu kadang-kadang setiap apa yang kita bagi kena ada sebab. Kan? Contoh macam Fidaus. Kan? Pakai background Tesla. Kenapa? Kan? Ha, Cikgu Mira. Kenapa guna pakatan Cikgu Mira di depan? Dan then AJ Mira tu kenapa MYRA? Kenapa? Orang beli itu. Haan, bro Safwan, kenapa ada gambar bumi? Itu je yang ada se, background tu. Dah ada dalam zoom, pakai je lah. <laughs> And, Bunda Lidah. ada ada signboard. Betul tak? Haan, kenapa guna signboard tu? Haan, betul? Ha, nanti Bunda Lidah akan fight untuk kereta apa untuk tahun ni? Ha, InsyaAllah eh, kita pakai post share pula lepas ni. Okay? Amin. Ha, Haikal. Ha, background merah, baju merah. Ha, kenapa Haikal pakai baju merah hari ni? Biasanya kan, orang yang pakai baju merah ni dia nak nampak apa boleh kita bagi jadi speaker kan. Kalau you perasan lah. Kalau kita punya public figure lah yang bagi speech ke, you perasan tak? Dia punya warna tie tu. Ha, so kalau dia nak bagikan statement, dia akan pakai warna merah. Sebab apa dia nak nampak, okay, dia ni adalah dominant. Ha, tapi kalau dia nak cerita untuk mendamaikan, dia akan pakai tie warna biru. Dan ha, ada kadang-kadang, kita punya PM tak pakai tie. Ada yang pakai suit. Faham tak? So itu semua ada sebab. Kan ada orang suka pakai bawal, ada orang suka pakai shawl. Kan bukannya sedih sebab suka-suka je -suka, ya, tak. Kan semua ada sebab. Faham eh? So everything tak pakai sebab penat ke se. Eh, tak tak tak. Ha so apabila dia tak pakai tie, itu adalah tanda dia nak dia dia bercerita tentang dia nak cuba memahami bahasa-bahasa ataupun situasi yang di bawah. Ha, so dia pun dah penat juga ha, Bukan penat lah Maksudnya Dia dalam tak Seberapa official ha, Gitu ha, tu semua ada, ada sebab Body language ha, Betul Bruce Hoffa, Less official ha, Ada orang dia pakai suit Ada orang pakai three piece Ada orang pakai two piece Ada orang pakai semi casual Itu eh, semua ada sebab Faham eh ha, Nanti insyaAllah lah next class Kita akan belajar tentang Macam mana nak menganalisa Handwriting macam mana saya boleh tahu anda punya karakteristik orang yang leadership ini tinggi, orang yang boleh ditegur, orang yang multitasking, orang yang boleh pegang rahsia. Ha, kita boleh check hanya melihat copywriting, bukan copywriting, handwriting. Ha, dengan menulis, kan? nanti kita akan buat aktiviti menulis. Ha, nanti saya tengok awak punya tulisan tangan tu, oh dia ni tak boleh pegang rahsia. Jangan cerita rahsia kat dia. Simple. Faham tak? Sebab menulis itu adalah benda yang tak boleh nak tipu. Sebab tu kadang-kadang apabila kita nak recruit agent ke, nak recruit staff ke, benda ni adalah benda yang you kena belajar. Ha, sebab kadang-kadang orang kata, saya boleh ke? Ha, saya boleh buat closing. Saya memang suka WhatsApp seorang-seorang. Aku bagi satu nombor menengis dia. So banyak sangat nombor se. Tak boleh nak berak. Dan kau kata kau suka WhatsApp seorang-seorang. Bagilah. <laughs> Faham eh? Ha, so insyaAllah. So benda-benda tu yang saya nak cuba masukkan juga dalam modul-modul yang ada. Ha, sebab tu kadang-kadang jangan pernah miss lah kelas yang saya bagi ni. Okay so memang Alhamdulillah siapa-siapa yang nak belajar. And, kenapa terasa eh? Tak tahu. kan <laughs> tak, memang ada orang memang suka WhatsApp seorang-seorang. Let's go. Kan tak apa don't worry suka personal touch. Dan de, kenapa dia belajar seorang-seorang ataupun WhatsApp seorang-seorang itu pun ada sebab juga. So, kita akan belajar. Color brain, DOP test, banyak lah. Okay? So, saya harap uh, apa yang saya sampaikan malam ini bermanfaat pada semua orang dan saya minta maaf kalau saya drag sampai pukul 12. Uh, so, sebenarnya saya jarang buat kelas malam. Saya suka buat kelas pagi tapi bila kelas malam ni ramai yang join. So, Alhamdulillah sekali lagi insyaAllah nanti uh, setiap hari Ahad ke se, ya, itu janji saya pada pemilik buku lah. Pemilik e-book saya memang saya janji setiap malam, bukan setiap hari, hari Ahad lah hari Ahad so hari Ahad kalau tak buat pagi buat malam. Ha, tapi biasanya saya kan pakai closing kan. So kita buat kita buatlah pool. Ha, so kita bagilah waktu yang orang nak. So kalau dia dah kata dia biasanya orang yang dah vote malam tu mesti dia pergi dia join juga. Ha, so itu sebenarnya adalah teknik closing. Okay Alright. So tak ada apa-apa lagi saya nak sampaikan. So semoga apa yang saya sampaikan hari ini bermanfaat pada semua orang dan ingat dalam formula FAST, T yang terakhir adalah teach balik. So kalau you nak ingat apa yang you belajar hari ni sampai bila-bila ajar orang balik. Okey, ajar orang balik. Saya okey je. Ha so you ajar orang balik, amalkan dan insya lah kita akan jumpa next sesi kita, okey. So yang baik semua datang dari Allah, yang silap dan salah semua datang daripada diri sendiri dan ego saya sendiri. Dan kita tangguhkan sesi kita hari ni dengan tasbih kifarah dan surah at-tas. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, so amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. So yang baik semua datang dari Allah. Dan sekali lagi saya nak minta maaf dan selamat hari raya pada semua orang yang ada hari ini. So all the best. Uh, raya pun dah dah settle dah. Kita pun tak boleh pergi mana-mana. So sekarang ambil masa sekarang ni untuk uh, re replanning balik. Okay, replanning balik dan all out. Okay, so maaf Zahir dan Batin. Uh, yang saya Sir Dharma, Your favourite clothing specialist ha, Tak sabar Nak tunggang dah semua Di puncak kejayaan So hari ni kita semua Berkawan di atas muka bumi ni Sampai satu masa nanti InsyaAllah kita akan berjiran Di syurga nanti So jangan lupa senyum Jangan lupa bahagia Wa bila terfidaya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bye bye Terima kasih semua Assalamualaikum لا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله وال